5, 4, 3, 2, 1. Kita singgah dulu minum kopi. Kopi ais Vietnam original. Padu viral. Kopi ni, kopi. Ha? Ada. Power ke ni? Ha? Power ke? Ha, nak rasa. Boleh rasa. Ni kopi ha, semua power. Saya kopi memang original Vietnam ah. Ha, nak rasa ke tu? Ha. Nak rasa tu. Dari mana bang? Cari port. Sini dia orang mancing kan? Ha, depan ni. Kalau port mancing tu, sebelah sana dia yang kereta bersusun tu. Tu kereta parking setua. Ha. Tadi masuk kat sana. Jauh nak jalan kan, parking kan? Oh, jauh. Kalau sini nak jalan kaki. Oh, tu lah. Memang jauh. Baik senang. Kat situ kan? Ha. Memang tu port orang mancing lah tu. Ha. Kereta tu mancing lah semua. Memang port mancing tu. Alright. Okay geng. Dah jumpa geng. Okay, kita tengok dia bancuh kopi. Ha. Member bagi tahu lah. Ha. Saya nak rasa kopi abang je. Ha. Okay, memang power kopi ni. Ha. Boleh ambil gambar dekat sini bang. Pusing je. Ha. Sekali viral dengan abang pun tak apa. Tak okay, nama-nama abang? Hanya Abang Mat je. Abang Mat. Okay, Abang Mat. Petai kopi ais Vietnam. Okey, cantik. Ada nombor pun ada lah. Bawah tertera. Ah, Mat. Ah, okey, cantik. Kita letak kan. Okey, kita jumpa juga akhirnya port. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Mama yang memancing sini. Ada trekking ni. Ada trekking. Oh. Kita pergi ke sebelah sana katanya. Mau ke sebelah diri belah sini dulu. Push. Okay. Sambung. Okay geng, kita sampai tempat ni. Tak boleh cakap kuat-kuat lah. Ada orang segan. Bisik-bisik je lah Orang tu pun tengah casting juga. Ramai-ramai main casting lah sini. Casting. Semua main casting. Sebab sana tadi ada budak tu dia mancing biasa. Tak tahu pakai umpan apa, tak tanya. Tapi dia tu tak dapat lagi. Oh, sementara tu kita main casting lah. Okay. Besar sikit lah mata dia ni. Kan? Tapi tak apa. InsyaAllah rezeki tak ke mana. Bismillahirrahmanirrahim. Cari port mancing dekat Tasik Pucung. Dah jumpa ramai-ramai orang-orang sini semua mancing dekat sini. Parking pun senang. Masuk tadi bercabar sikit lah kan. Tapi tak ada hal lah kan. Kalau orang mancing tak ada hal ni. Okey, tapi apa-apa pun memang sana diorang cakap semua memang macam-macam ikan lah. Tapi kalau nak sedap naik boat. Tepi-tepi ni kalau ada pun pick-up base tu kecil-kecil lah. Besar-besar tak bertangan kata kan. Teman pun ada. Tapi setakat yang ada hari ni tadi semua kumpau. Semua kumpau. Semua tak dapat apa-apa.
Ramai juga kan, dekat 10 orang, 12 orang tu mancing. Okey, tapi apa-apa geng, misi hari ni jumpa port ni, boleh repeat tempat ni, ni dah nak balik lah. Okey, so apapun, terima kasih geng kerana comeback ke channel Riz Usman. Dan kepada yang baru first time buka channel ni, saya ucapkan selamat datang. Dan terima kasih kerana sudi menonton konten saya pada hari ni. Okey, yang dah tengok tadi tu, okey lah pun. Kita dah tengok aktiviti hari ini tadi. Saya ucapkan sekali lagi terima kasih, banyak-banyak terima kasih kepada yang pernah sampai ke port ni. Bolehlah bagi komen sikit, korang dapat ikan apa kat sini, pakai umpan apa ke, ada gambar ke kan, ada link YouTube ke, channel masing-masing ke, post je kat komen tu. So insyaAllah boleh share info kepada yang lain, share info, share ilmu sikit kan. Dan mungkin boleh share inspirasi untuk lebih ramai lagi yang berminat dalam hobi memancing ni. Okay, apa-apa hal pun saya nak ucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga korang semua terus mengikuti channel Riz Usman. Tekan butang like, boleh komen sikit, bagi komen lah, bagi pendapat ke, bagi tips ke. Lepas tu jangan lupa subscribe dan tekan butang notification. Lepas tu share lah kepada geng-geng lain. Tolong upkan sikit channel ni. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.